Bagaimanakah seorang perempuan mahu memastikan air yang keluar adalah air mani yang memerlukan untuk mandi wajib? Ini disebabkan wanita mempunyai beberapa jenis air yang berbeza. Jawapannya saya pun tak tahu. Dia kalau dia tengok bila bangun tu, dia tengok kawasan tu apa ni, ada air banyak tapi dia bukan berbau air kencing, maka itu petanda ia adalah air mani lah, kan? Dia buka, kalau banyak air tu, kawasan tumpuk-tumpuk tu besar, ataupun kawasan tumpuk tu lebih daripada air mazi, sebab air mazi ni kecil sikit, dia lebih daripada air mazi. Tambah pula kalau likat keras, so itu air mani lah. Ada sebahagian fuqaha dia letakkan, dia kata tuang air panas, tapi itu untuk air mani lelaki. Tapi sebenarnya kalau dalam hadis, air mani perempuan ni lebih raqiq, dia lebih halus daripada air mani lelaki. Air mani lelaki dia pekat, so air mani lelaki lebih mudah untuk di detect lah, untuk dikesan. Tapi air mani perempuan tu kita kena ijtihad sendirilah, tengok air mani ni ke mandi lah. Kan, tapi kalau sikit aja macam air mazi tu, kira air mazi lah, kerana asalnya mani tu tak ada, sehingga dibuktikan sebaliknya. Kan, bila ada nampak memang mani ni banyak, kan kita pun bau tu, tak ada macam air kencing. Kalau banyak tiba-tiba bau kencing, tu kencing malam. Basuh je lah tilam tu, kan. Wallahualam.